السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ شاور ucapkan kepada murid-murid Seriti Ahli Kelas khususnya tahun 1 Al-Amin. Okey murid-murid, pada hari ini Ustaz akan mengajar berkongsi kepada kamu tentang pelajaran matematik tahun 1, kenali nombor-nombor 11 hingga 20. Okey. Okey, sebelum tu murid-murid, marilah kita sama-sama membaca doa sebelum belajar. Mudah-mudahan Allah memberkati pembelajaran kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa zukni fahma waj'alni minas salihin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wa syamsa wal qamara ra'aituhum lisajidin. Amin ya rabbal alamin. Okey murid-murid, mari kita teruskan pembelajaran kita. Okey, kita mengira bersama-sama yuk. Okey, kita bermula dengan nombor 11. 11. Okey, 11. Okey, 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 16. Okey. Seterusnya, nombor 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. Okey murid-murid, selamat mengulang kaji. Semoga sedikit penandaan dapat memberikan kamu sedikit pencerahan untuk pelajaran nombor pada hari ini. Okey, terima kasih kerana menonton. Kita berjumpa lagi pada waktu yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum.